Salah satu kejutan yang amat-amat dahsyat baru saja diumumkan oleh bekas Perdana Menteri ke-8 Malaysia, Muhyiddin Yassin, di mana beliau mendedahkan di laman sosial pada hari ini bahawa beliau telah melantik salah satu peguam yang terkenal, yang susah nak ditumbangkan, yang akan memperguamkan kes berkaitan dengan Jana Wibawa yang dikatakan Muhyiddin telah salah menggunakan kedudukan beliau sebagai Perdana Menteri. Namun peguam ini bukan calang-calang orangnya, di mana kes Zahid, kes Najib dan ini kes Muhyiddin beliau yang handle. Wow. Dan yang mengejutkan lagi, beliau ini berpengalaman selama 40 tahun memegang jawatan sebagai peguam bela. Wow. Ini amat mengejutkan dan amat-amat dahsyat. Adakah kes Muhyiddin Yassin ini bakal dilepaskan oleh pihak hakim? Dan salah satu isu lagi yang mengejutkan, di mana kes Zahid Hamidi telah pun dimansuhkan dan kini Zahid bebas daripada tuduhan-tuduhan yang dilontarkan terhadap beliau. Namun masih ada beberapa kes lagi yang perlu anda kena tahu. Dan pengampunan yang dikatakan bahwa Najib ada menghantar pengampunan untuk beliau diberi pengampunan terakhir kepada diraja agar beliau dilepaskan daripada tuduhan pengubahan ataupun rasuah berkaitan dengan SRC Internasional. Itulah yang menyebabkan beliau masih meringkuk ke dalam penjara. Namun banyak di dalam media ini mengatakan, dan ada juga yang mengatakan di dalam channel saya ini, memberikan salah satu komen bahwa jika Najib dibebaskan, mungkin ramai penjenayah-penjenayah yang dipenjarakan mengikut langkah Najib Razak. Wow, apakah motif sebenar dan apakah yang bakal terjadi jika memang sah Najib dibebaskan oleh pengampunan diraja? Oke, baiklah, sebelum saya meneruskan isu ini, mohon kiranya pertimbangkan, tolong tekan butang subscribe dan sharekan videonya. Baru-baru ini saya dapat isu ini di lawan sosial, ianya berkata bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin melantik peguam Hisham Teh Potek mengetuai pasukan pembelaannya melawan tuduhan salah guna kuasa dan pengubahan wang haram berkaitan program Jana Wibawa yang dimulakan oleh pentadbirannya. Firma Guaman Chetan Jethwani dilantik sebagai peguam carah Muhyiddin dalam rekod Muhyiddin. Difahamkan juga bahwa Hisham, pengamal undang-undang jenayah, selama kira-kira 40 tahun dilantik bulan lalu. Seramai 12 orang peguam lain akan membantu beliau dalam kes program Jana Wibawa Muhyiddin Yassin. Hisham juga peguam utama dalam kes rasuah membabitkan timbalan Perdana Menteri 1 Zahid Hamidi. Pada 23 September lalu, Zahid dibebaskan daripada 33 tuduhan menerima rasuah yang berjumlah SGD 13.56 juta bersamaan dengan RM ringgit Malaysia 42 juta tanpa dipanggil untuk membela diri. Kes itu melibatkan sistem visa luar negara VLN kendalian Kementerian Dalam Negeri ketika Zahid menjadi menteri tersebut. Pihak pendakwaan juga membuat rayuan kepada mahkamah rayuan berhubung keputusan yang dibuat oleh Mahkamah Tinggi Shah Alam baru-baru ini. Zahid yang juga Presiden UMNO masih berdepan dengan 35 tuduhan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur atas kesalahan pengubahan wang haram dan pecah amanah.
Zahid yang juga Presiden UMNO masih berdepan dengan 35 tuduhan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur atas kesalahan pengubahan wang haram dan pecah amanah melibatkan jutaan ringgit dana Yayasan Akal Burkari dan kerana menerima rasuah bagi berbagai projek sepanjang menjadi Menteri Dalam Negeri. Dia juga diperintahkan untuk membela diri tahun lepas dan setakat ini 6 saksi telah dipanggil untuk memberi keterangan dalam kes Zahid Hamidi. Hisham juga buat masa yang singkat ini mewakili bekas Perdana Menteri yaitu Najib Razak dalam rayuan terakhirnya di Mahkamah Persekutuan berhubung sabitan dan hukuman dalam kes rasuah SRC Internasional. Peguam itu cuba melepaskan diri daripada pengendalian tersebut selepas permohonannya untuk mendapatkan penangguhan rayuan utama ditolak. Pada 23 Ogos, Mahkamah Tinggi mengesahkan sabitan Najib serta hukuman penjara 12 tahun dan denda 210 juta yang telah dijatuhkan oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada Julai 2020. Dan sementara itu juga seorang lagi peguam dalam pasukan pembelaan yang enggan namanya disiarkan berkata, Hisham yang menghadiri pengurusan kes pada Isnin berikutan permohonan, Muhyiddin membatalkan 4 tuduhan salah guna kuasa. Muhyiddin yang menfailkan permohonan itu pada 19 April di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memohon dibebaskan daripada semua tuduhan tersebut. Sebagai alternatif, Presiden Bersatu itu mahu semua prosiding di mahkamah session tempat didakwa ditangguhkan sementara menunggu keputusan pemohon tersebut. Katanya tuduhan-tuduhan itu tidak menunjukkan berlakunya sebarang kesalahan mengikut Seksyen 23 dalam kurungan 1 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Ahli Parlimen Pago itu juga berkata, tuduhan-tuduhan itu juga merupakan penyalahgunaan proses kerana tidak mempunyai butiran bukti bagaimana beliau menyalahgunakan kuasa sebagai Perdana Menteri antara Mac 2020 dan 2021. Tuduhan-tuduhan tersebut adalah berhubung program Jana Wibawa yang didakwa digunakan bagi mendapatkan 232.5 juta untuk Parti Bersatu. Wow, ini amat mengejutkan. Namun apakah tindakan seterusnya yang Anwar harus lakukan jika memang benar Muhyiddin terlibat dalam kes rasuah? Anwar kena buktikan kepada Muhyiddin. Sebab itu yang Muhyiddin minta. Tapi Muhyiddin, kalau memang betul apa yang beliau lakukan dan beliau memang terpelit dalam kes program Jana Wibawa, adakah Parti Bersatu bakal dibubarkan? Wow, ini sangat mengejutkan. Oke, baiklah, setakat Syamfuringkas dari saya. Kita akan berjumpa lagi. Salam jumpa dan salam kenal. Bye-bye.